Okay, assalamualaikum. Jumpa lagi kita minggu ini untuk tajuk yang baru, iaitu hubungan nombor perpuluhan juta dan pecahan juta dengan nombor bulat. Okay. Mari kita berkenalan dulu dengan jenis-jenis nombor, iaitu yang pertamanya nombor bulat. Nombor bulat ialah nombor yang bermula dari sifar, iaitu sifar 1, 2, 3, 50, 5,000, 50,000 sehinggalah sejuta dan lain-lain. Okey. Yang kedua, nombor perpuluhan juta. Nombor perpuluhan juta ni seperti cikgu tunjuk ni contohnya. 6.5 juta. Okey, sifar perpuluhan 95 juta. Ataupun 7 perpuluhan sifar 9 juta. Ni dipanggil nombor perpuluhan juta. Okey, yang ketiga, nombor pecahan juta. Okey, pecahan ni macam biasalah. Awak kan belajar dah tahun 5 tu ni nombor pecahan. Cuma dia ada juta je belakang ni. Okey. 1/2 juta ataupun setengah juta. 3/4 juta ataupun 3 suku juta. 5/8 juta. Okey. Ini 3 jenis nombor yang akan kita belajar hari ini. Okey, yang pertama, tukarkan nombor bulat dalam perpuluhan juta. Ini muka surat 12. Buku teks muka surat 12. Tukarkan nombor bulat dalam perpuluhan juta. Okey, tengok contoh yang pertama. Nyatakan 6,500,000 dalam perpuluhan juta. Cara yang pertama, kita per dengan sejuta. Untuk kita nak buang ni, nak buang sifar ni. Okey. Aku potonglah, potong 5 butir kosong ni. Tinggallah 65/10. Okey, macam mana kita nak jadikan dia perpuluhan? Awak kena bahagi bentuk lazim. Okey. Cara dia? Okey, cara dia? Okey, tengok sini ya. Okay, cara dia macam biasa je lah. Berapa tadi? 65 dah. Okay. 65/10. Okay. Awak boleh bahagi dua titik je daripada belakang ke kiri sekali. Okay. Jadi jawapan dia 6.5. Okay, boleh. Ataupun awak tak reti ni buat gini, tak ingat. Okey, awak pun juga bahagi betul lazim eh. 65. Kalau besarnya pejek tu kecil sikit. Semula eh. Okey, 65/10. Okey, awak pun bahagi. Bahagi betul lazim. 65/10. Okey. 65/10 berapa? 65/10. Yang ke 6. 6 × 10, 60. Tinggal lagi 5. 5 ni buah titik. Bila buah titik boleh tambah kosong. 50. 10. 50/10. Suara dapat berapa? Suara dapat 5. Okey, 5 × 10, 50. Jadi samalah dengan tadi ya. Jadi dapatlah 6.5. Okey, boleh. Okey, itu contoh yang pertama. Okey. Okey, seterusnya kita nak tunjuk cara yang kedua. Boleh? Cara yang kedua, ni cara yang kedua. 6,500,000 kita boleh juga bahagi bahagi straight gini sebab dia kan bahagi sejuta. Bahagi sejuta kita kena gerak titik. Ni kan nama bulat. Nama bulat, titik dia duduk belakang. Okey, kena gerak 6 kali ke kiri. Bahagi. Bahagi ke kiri. 6 kali. Buh titik sini 6 kali. Jadi, dapat juga 6.5 juta. Itu cara yang kedua. Okey. Ni per dengan sejuta. Hak ni bahagi straight gini. Belajar dah ni tahun 5 ni. Okey. Itu yang pertama. Nombor bulat nak tukar kepada perpuluhan juta. Okey. Seterusnya,
Nombor bulat nak tukar dalam pecahan juta pula. Okey. Tukarkan nombor bulat dalam pecahan juta. Okey. Contoh ni juga dalam buku teks, iaitu 250,000 kepada pecahan juta. Tukarkan 250,000 kepada pecahan juta. Tadi kepada perpuluhan, ni kepada pecahan pula. Jadi disebabkan dia nak dalam pecahan, awak kena buat per gini ya, per. 250,000 per sejuta. Potong ni ada 4 butir kosong, 4 butir kosong. Potong atas bawah. Okey, tinggallah 25 per 100. Okey. Sebabkan kita nak dalam pecahan, kita tak boleh bahagi betul lazim lah. Kita kena bahagi per gini juga. Ni. Ni kan ada benda ni sifir 100 tu kan? Okey. Kita guna sifir 100 ni ialah 25. Okey. Ingat tak lagi sifir 100? Okey, sifir 100 ni kita tengok eh. Okey, gapo yang dipanggil sifir 100? Okey, sifir 100. Pak darab 25 sama dengan 100. Okey. Besarnya semula. Ambil kecil sikit. Okey. Pak darab 25 sama dengan 100. Okey. 5 darab 20 sama dengan 100. Okey. 10 darab 10 sama dengan 100 juga. Okey, lagi ke apa lagi? 2 darab 50 pun 100 juga. Oh, ni awak nak kena hafal ni senang. Eh, ni semua sifir 100 panggil. Dia kalau bahagi dia balik je. 100 bahagi 100 ni bahagi 25. Jawapan dia 4. 100 bahagi 20. Jawapan dia 5. 100 bahagi 10. Jawapan dia 10. 100 bahagi 50 je pilih 2. Kalau darab kau ni 4 darab 25 sama dengan 100. 5 darab 20 sama dengan 100. 10 darab 10 sama dengan 100. Okey. Dia boleh pergi mari lah. Sifir darab dengan bahagi ni dia boleh pergi mari eh. 10 darab 10 100. 2 darab 50 100 juga. Okey. Okey, jadi selesai eh waktu eh. Okey, seterusnya baik ya, hak ni eh. 25 bahagi 25. 25 butir nak bagi ke 25 orang. Seorang dapat 1. 100 bahagi 25. Tak adalah sifir 100 tadi. Jawapan dia 4. Okey, jadi jawapan dia 1/4 juta. Eh, okey. Jadi 250,000 ni bersamaan dengan 1/4 juta. Okey, ni dia buat sifir siap-siap. Sifir siap-siap dah. Okey. 250,000 sama dengan 1/4 juta. Okey. Kalau separuh. Separuh. Eh, ni 1/4 juta ni bersanding kalau separuh. Eh, ni kita kena kira lah. Kita kena boleh buat ni sifir dalam buku ni saling siap-siap. Kalau 1/8 juta berapa? 1/8 juta ni sama dengan 125,000. Ni kita kira kediang eh. Okey. Seterusnya, kita nak tengok contoh lagi. Sama juga, tukarkan nombor bulat dalam pecahan juta. Okey. Soalan dia, nyatakan 1,300,000 dalam pecahan juta. Okey, samalah. Sebab dia nak dalam pecahan, kita buat dalam pecahan gini ya. Per. Okey, 1,300,000 per dengan 1 juta. Potong. Ada berapa butir kosong atas ni? 5. Bawah 5 juga potong. Tinggallah 13/10. Okey, 13/10 ni pecahan tak wajar. Tukarlah. Tukar kepada nombor bercampur. Sebab pecahan tak boleh tinggal dalam pecahan tak wajar. Kita kena tukar kepada nombor bercampur. Okey, pandai tak tukar? Okey, kalau tak pandai cikgu tunjuk eh. Okey, cikgu tunjuk. Macam mana kita nak tukar?
Okey. Dia tunjuk berapa tadi? Berapa tadi? 13 per 10 eh? 13 per 10. Ini ialah pecahan tak wajar eh? Pecahan tak wajar. Kita nak tukar kepada nombor bercampur. Wah, 13 duduk dalam. 10 duduk luar. 10. Okey, sipir 10. Ada tak 13? Tak ada. Ada 10 je. Okey, 10 yang pertama. 1 atas. Okey, 1 atas 3 eh. Okey. 10 pun bawah. Tolak. Baki 3. Jadi, nombor bercampur dia A atas ni. A. 1. Baki bubuh. Kata ni ABC 10 ni pembahagi 10. Ha, jadi dapat dia 1 3 per 10 juta. Okey, beres. Okey, seterusnya kita nak belajar pula. Okey, selagi tukarkan balik pula. Ha, daripada tukar daripada tadi nombor bulat kepada pecahan juta, hak ni pula tukarkan perpuluhan juta kepada nombor bulat. Ah, terbalik pula ni. Ni dia dalam perpuluhan juta ni nak tukar kepada nombor bulat biasa. Okey, tadi bahagian. Okey, sekarang darab pula. Sifar perpuluhan satu juta darab dengan sejuta sebab kita nak tukar kepada nombor bulat. Ingat molek? Tadi nombor bulat kepada perpuluhan juta ataupun pecahan juta. Bahagi tadi ada dua. Bahagi straight dengan bahagi per. Jadi ni terbalik pula. Perpuluhan juta kepada nombor bulat. Jadi kita kena darab. Tadi bahagi darab. Darab dia kena duduk ke kanan. Darab. D-A-R-A-B. Darab. Ke kanan. Okey. 6 kali ya, sebab sejuta ni ada 6 butir kosong. Okey. Gerak ni daripada titik yang ada ni. 6 kali. Jadi bila kita gerak 6 kali, dia tak ada benda dalam ni kan. Jadi kita kena bubur. Setiap lokang ni bubur kosong. Jadi ada 5 butir kosong. Jadi sifar perpuluhan 1 juta bersama dengan 100 ribu. Okey, boleh. Ni contoh yang kedua, 7 sifar 9 juta. Darab dengan darab dengan sejuta. Jadi gerak daripada titik ni ke kanan 6 kali. Okey, 6 kali. Jadi 4 lokang ni tak ada nombor, bubuh kosong. Hak ni ada dah nombor sifar 9. Tak ibu bubuh. Hak ni hak lokang tak ada nombor ni kena bubuh kosong. Jadi boleh bubuh 4 butir jelah. Jadi jawapan dia 7,090,000. Okey, boleh? Okey, seterusnya tukarkan pecahan juta kepada nombor bulat. Ha, ni pecahan juta ni 1,7 per 10 juta. Okey. Nak pecah dah apa? Sejuta ni tok sini, sejuta. Okey. Ha ni 7 per 10 juta ha ni. Okey, sejuta ni dalam pecahan juta ni dalam nombor bulat ni. Sejuta ginilah. 7 per 10 juta. Macam mana jadi dapat 700 ribu ni? Okey, kita tunjuk eh. Okey, kita nak tunjuk macam mana kita nak tukar. Okey, kita nak tukar. Dapat tadi? 7 per 10 eh. 7 per 10 juta. Kita nak buang juta ni. Okey, kita kena darab dengan sejuta. 7 per 10 darab dengan sejuta. Sejuta ada berapa butir kosong? 6 butir kosong. Okey. Ni kita panggil pengangka atas ni penyebut bawah. Jadi, kalau atas ni ada kosong, penyebut ni ada se je kosong. Jadi, kita boleh potong se sini, potong se sini je. Ada lagi tak sifar di penyebut? Tak ada dah. Okey. Jadi terus boleh darab. 7 darab berapa ni? 7 darab 100,000. Jadi 700. Ada berapa butir kosong? So 2, 3, 4, 5 ni. Okey, ada. Ada 1, 2, 3, 4, 5. Jadi sini kena buat 5 juga. So 2, 3, 4, 5. Ha, 5. Okey. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. Jadi sebab tu lah dia sama dengan ni 700 ribu. Jadi tambah je lah 1 juta tambah dengan
700 ribu. Jadi jawapan dia 1,700,000. Okey, boleh. Okey, seterusnya nombor cara yang kedua. Bentuk sama je ni, pecahan juta, tapi nombor cara yang kedua kita boleh juga tukar kepada pecahan tak wajar. 8 darab 2, 16. 16 tambah 5, 21 per 8. Sama je lah, darab dengan sejuta. Ni kena bahagi ni, sejuta bagi 8. Bagi bentuk lazim, 1 juta bagi 8, dapat 125,000. Darab 21 pulak. Okey. Boleh? Okey, hok ni kalau dok reti ni cikgu tunjuk macam mana kita nak bahagi, nak tu. Okey. Cikgu tutup ni WhatsApp cikgu ni, nak masuk juga ni. Okey. Okey. Cikgu nak tunjuk berapa tadi? 21 per 8 darab dengan sejuta. Okey. Kalau duduk reti, bahagilah betul lazim. 1,000 bahagi 8. Kan 1,000 bahagi 8? 1,000 pulak. Sejuta. Sejuta bahagi 8. Okey, bahagi 8. Sipi 8 lah. Ada tak 10? Tak ada. Ada 8 je. Okey. 8 tu yang ke 1. 1 atas 10. Okey. Ada 8 sini. 10 tolak 8. 2. Turun kosong. Turun kosong ni. Turun kosong ni. 20. Sipi 8 ada tak 20? Tak ada. Ada 16. 16 yang ke berapa? Yang ke 2. 16 sini. Tolak pulak. 20 tolak 16. Berapa? 4. Kosong ni pulak. 40. 40 sipi 8. Ada tak? Ada yang ke 5. 5 kali 8, 40. Yang ke 5. 40. Habislah, tak ada dah. Bila tak ada, 3 butir kosong ni naik atas. Okey, jadi sebab itulah dia dapat 125,000 ni. 125,000. Okey, lepas tu ni per satu dah, tak kira dah bagi dah ni, cuma terus darab 21. 125 darab 21. Okey. 125,000 darab 21. Darab ah. Darab 1 tu sama je. Kos sifar darab 1, sifar sifar darab 1, sifar sifar darab 1, sifar. 5 darab 1 5. 2 darab 1 2. 1 darab 1 1. Okey. Lepas tu darab darab 2 pula. Ni darab 2. Sifar darab 2. Okey. Sifar darab 2, 2. Bubuh. Bubuh ni yang kedua. Sebab dia nilai tepat 10. Rumah 10. Bubuh yang kedua lah. Okey. Sorry. Sifar darab 2, sifar. Okey. Sifar. Sifar darab 2, sifar. Sifar darab 2, sifar. 5 darab 2. 5 darab 2. 10. Sifar. Okey, salah dah ni. Okey, semula. 125,000 bahagi dengan 21. Okey. Sifar darab 1, sifar. Sifar darab 1, sifar. Sifar darab 1, sifar. 5 darab 1, 5. 2 darab 1, 2. 1 darab 1, 1. Okey. Okey, baiklah ni. Lepas tu, sifar ni darab 2 pulak. Okey. Sifar darab 2. Sifar. Sifar darab 2. Sifar. Sifar darab 2. Sifar. Okey. Lepas tu, 5 darab 2 pulak. 5 darab 2. 10. 1. Atas. 1 atas. Okey. 2 darab 2. 4. Tambah 1. 5. Okey. 1 darab 2, 2 depan ni. Okey, lepas tu tambah. Sifar, sifar, sifar. 5, 2, 6, 2. Sebab itulah jawapan dia jadi 2,600,000. 2 juta
2,625,000. Okey, boleh? Boleh? Okey. Jadi, selesalah untuk hari ini. Jadi, latihannya ialah muka surat 14. Okey, muka surat 14. Nombor 1, tukarkan nombor perpuluhan dan pecahan juta kepada nombor bulat. Ni buatlah. Ni darat sejuta. Ni darat sejuta, darat sejuta. Okey, ni pula. Bui dalam nombor bulat nak tukar kepada perpuluhan juta. Ni bahagi dengan sejuta lah ni. Bahagi got titik je. Bagi got titik ya dah. Okey, beres. Okey, jadi itu saja untuk hari ini. Dari cikgu, buatlah latihan, hantarlah sebelum hari Selasa minggu depan. Tapi jangan hantar lewat sangat. Lagi cikgu tak ada nak tanda pula. Okey. Nak hantar telefon nak jaga, beritahu je cikgu. Okey, terima kasih. Bye.